kasih dan dipertua <coughs> memberi peluang pada tuaran untuk terus terus membahaskan rang undang-undang akta perlembagaan pindaan 2025. <coughs> tuaran menyokong penuh rang undang-undang pindaan ini. Walaupun um, <coughs> Tuan Dipertua, Semasa dibentangkan rang undang-undang akta pindaan perlembagaan yang melibatkan perkara 19 baru-baru ini kenaan dengan kewarganegaraan, saya sendiri telah menyatakan bahwa setiap pindaan terhadap perlembagaan hendaklah dirujuk pada jawatan kuasa pilihan khas. Dan pendirian saya tetap macam itu. Walau bagaimanapun dalam kasus ini, Tuan Dipertua, apa yang kita pindah ini cuma lah meminda perlembagaan untuk kembali pada yang asal. Sebab perlembagaan kita 19 1963 itu, pindaan-pindaan yang melibatkan perkara 56, 57 dan juga perkara 65, telah dipindah pada 1992, pada ketika dihapuskan Akta Perkhidmatan Parlimen. Jadi apa yang kita buat pada hari ini? Apa yang kita buat hari ini? Cuma mengembalikan pada yang asal. Oleh sebab itu, Tuan Dipertua tidak, saya bersetuju bahwa tidak perlu kita rujuk ke jawatan kuasa pilihan khas, sebab kita kembali pada asal, perlembagaan kita. Memang benar, kita ahli-ahli di Dewan Yang Mulia ini, setiap kita telah mengangkat sumpah untuk mempertahankan perlembagaan. Perlembagaan inilah satu dokumen keramat bagi kita, rakyat Malaysia. Inilah pelindungnya, inilah segala-galanya bagi kita. Sebab itu, setiap pindaan terhadap perlembagaan, kita perlu teliti. Kita perlu teliti setiap perkara di dalamnya. Jangan kita memindah mana-mana perkara dan perlembagaan ini pada hari ini lepas tua beberapa tahun akan datang pindah lagi ke sebalik. Sebagai contoh, apa yang kita pindah pada hari ini lah perkara 56-57 perkara apa nih uh, 65 nya. Dulu memang sudah bertepatan, sebab Akta Perkhidmatan Parlimen 1963 memang sudah di situ. Lepas itu dipindah. Begitu juga dengan perkara satu dalam perlembagaan persekutuan ini. Dipindah pada sekitar 1976, yaitu berkenaan dengan definasi Malaysia itu sendiri. Lepas itu susah-susah kita pindah balik ke asal pada tahun 2021 dan kita semua telah menyokong di dewan yang mulia. Sebab itu kita perlu teliti, kenapa peruntukan sedemikian rupa telah dimuatkan dalam perlembagaan persekutuan dan kenapa diwujudkan akta perkhidmatan parlimen. Seperti yang dinyatakan nyatakan yang amat berhormat berdana menteri dalam pembentangan pagi tadi bahwa ini dibuat karena kita mau Melaksanakan doktrin pemisahan tiga cabang dalam kerajaan, yaitu kehakiman, eksekutif, dan legislatif. Apapun yang dipersoalkan tentang apakah nanti, bagaimana nanti, apa nama kesan tentang kembalinya akta perkhidmatan parlimen, yang penting itu kita kembalikan itu yang yang paling penting dan tuan ini pertua dalam hal perlembagaan ini juga setiap kali ya saya pikir hari ini kita kita pindah ini bukan setakat hanya karena kita mau ada reformasi ada reformasi tetapi kita kembali memperbetulkan apa yang tidak betul yang telah dibuat oleh Kerjaan-kerjaan yang lepas, dengan semangat yang sama, saya juga ingin mengembalikan satu isu di mana satu langkah telah dibuat memindah perlembagaan persekutuan pada tahun 1994, yaitu pada perkara 122 ee keanggotaan Mahkamah Tinggi. Yaitu telah dipindah melibatkan kuasa TYT Sabah dan Sarawak untuk melantik Judicial Commissioner Dan dalam MA tahun 63 dalam IGC Apabila ada suatu perkara yang merujuk kepada hak Sabah dan Sarawak Maka konsen bukan saja dirunding kedua-dua kerajaan ini Tetapi mesti ada konsen jadi dalam hal ini pindaan yang telah dibuat tidak ada konsen daripada kerjaan Sabah dan Sarawak Tetapi telah dibuat juga telah diluluskan oleh Dewan Yang Mulia ini Dan persoalan kita ialah apakah status pindaan perlembagaan yang telah diluluskan oleh, di, oleh Parlimen Tetapi tidak melalui proses yang sepatutnya yaitu mendapat konsen daripada Sabah dan Sarawak dan suatu ketika dulu saya bertanya dan Menteri Undang-Undang ketika itu Ahli Parlimen uh, Sentubung Dan sekarang sudah TYT Sarawak Mengatakan Tensi tindak kota Pergi makamah dan tentukan Sedangkan ini jelas Sesuatu perkara yang tidak betul Satu kesilapan yang telah dibuat Kita di Dewan Yang Mulia ini Satu kesilapan telah dibuat oleh kerajaan Dan perlu diperbetulkan Sebab itu saya mengatakan bahwa Pindahan ini harus balik ke sini dan perbetulkan. Biar kita kembali pada asal seperti mana yang kita buat pada hari ini, yaitu kita kembali pada asal. Selain daripada itu, saya akhiri, uh, karena masa sudah uh, uh, cukup. Uh, Tuan dan Pertua, ialah perlembagaan persekutuan ini sangat-sangat penting. Perlu dihayati, perlu dipahami, perlu dibaca oleh seluruh rakyat. Setiap perkara di sini adalah penting sebab ini pelindung kita, ini hak kita di dalam sini. Tetapi begitu sedikit rakyat yang membaca. So itu saya mencadangkan kepada yang berhormat uh, Menteri Perpaduan uh, Nasional supaya dicetaklah lebih banyak ini. Dan kalau boleh dihidarkan secara percuma terutama sekali kepada KRT-KRT di bawah Kementerian. Supaya lebih ramai yang membaca. Supaya tidak ada lagi yang sewenang-wenang dipindah sini, dipindah sana. Dan ada juga yang semberangan mengatakan ini dia, ini hak. Sedangkan di sini, di dalam perlembagaan ini sangat-sangat jelas. Supaya tidak ada lagi perkara yang telah berlaku seperti kesilapan, kesilapan yang seperti mana yang uh, saya katakan awal tadi. ya Memindah perlembagaan pun tidak ikut peraturan. Tidak mengikuti IGC, tidak mutu. Uh, perjanjian Malaysia tahun 63 dan sebagainya. Jadi Itu saja uh, yang berhormat uh, baik, uh, Tuan Yang Pertua, uh, saya bersama-sama dengan rakan-rakan daripada penyokong kerajaan menyatakan supaya kita seluruh ahli parlimen menyokongkan pindaan ini untuk memulihkan akta uh, per perkhidmatan parlimen dapat dilaksanakan.